Kita tunggu dia record dulu. Okay. Alright, so sekarang kita akan masuk topik yang seterusnya, iaitu selection control structure. Yeah, selection control structure. Okay. Control structure. Control structure ada berapa? How many types of control structure? Control structure ada tiga ya. Yang pertama adalah sequence. Yang kedua adalah selection. Dan yang ketiga adalah repetition. Okay. So untuk sequence kita dah selesai. Alright. So apa perbezaan? Nampak perkataan selection pun kita dah boleh agak lah. Kita kena pilih. Okay. Kita tengok dulu. Poin yang pertama. Selection control structure. Okay. Selection perform action based on certain condition. Dia ada condition. Okay. In pseudocode, selection will represented using if statement. Ada perkataan if. So, nampak if dia adalah selection. Okay. Dalam flowchart, selection will represented using selection symbol. Apa dia selection symbol? Ini dia. Diamond ini adalah selection symbol. Okay. Dan kena ada two arrow out. Kita labelkan dengan true or false. And then, lagi satu arrow, labelkan dengan false ataupun F. Okay. Contoh. Okay, Madam bagi satu contoh. Okay. Okay. Kalau soalan sequence. Kalau soalan sequence, contoh dia kecil sangat bulat dia. Okay, calculate apa eh? Calculate area of okay, area of circle contohnya. Okay, itu sequence. Ini sequence eh. Kalau selection, dia akan jadi macam ni. Calculate area of circle if if pula dah apa ayat yang sedap sikit eh. Apa yang sedap? Nak cari yang sedap pula. If tak apalah tak sedap pun. If the radius more 2.5 contohnya. Okay, so nampak tak? Kita nak kira area of circle untuk sequence. Okay, area of circle. Untuk selection pun nak cari area of circle tapi ada syarat. Ada condition. Okay, ada condition. Apa condition dia? Condition dia adalah radius mesti more 2.5. Jika true, then baru kita calculate area. Jika false, kita tak calculate area. Itu perbezaan sequence dan selection. Ya. Iaitu kita akan ada perkataan if. Okay. Jika repetition pula. Okay, apa contoh repetition? Sama juga. Okay, ni take note eh, dekat dalam nota anda. Catatkan. Okay. Kalau repetition, sama juga saya tulis. Mana pen besar sikit. Calculate area of circle for 20 student. Ha. So sama juga kita nak kira area of circle tetapi ini untuk 20 student. Ada 20 orang. Sebab tu dia repetition sebab kita nak ulang sebanyak 20 kali. Okay. Lagi satu, mungkin juga dalam repetition ada selection. Contoh, calculate area of circle for, sorry, padang dulu, bukan for eh. Area of circle, if radius
Sorry, saya nak bagi sama dengan atas. If the radius more to, okay, sana is more 2.5 for 20 student. Nampak tak? Soalan dia. Ini repetition tetapi repetition yang ada selection. So kita nak cakap macam mana? Dia repetition ke dia selection? Dia adalah repetition sebab kita nak repeat 20 kali. Okay. Tapi dalam repetition ni dia ada selection. Okay. Boleh bezakan ketiga-tiga ni? Madam bagi soalan yang sama tapi different situation. Satu untuk sequence, dua selection, ketiga repetition ni dia boleh repeat soalan yang berbentuk sequence. Okay, dan soalan yang berbentuk selection. Okay, ada dua. Boleh, ini adalah sequence yang kita nak repeat kan? Ini adalah selection yang kita nak repeatkan dia. Boleh? Itu perbezaan eh. Okay. Sekarang kita tengok slide yang seterusnya. Okay. Selection control structure. Selection control structure dia ada tiga jenis. Ada banyak eh. Ada single selection. Okay. Single selection ataupun kita panggil single if. Yang kedua adalah ataupun kita dapat if else. Third multiple selection, nested if. Ada banyak else if, else if, if else. Okay. Else if. Untuk pagi ini, kita hanya akan fokuskan kepada single if sahaja. Okay. So, apa itu single selection? Dalam single selection, kita kena check condition. Apa itu condition? Yang Madam dah tulis tadi, syarat. Okay. Apa syarat yang kita ada tadi? Ni ingat tak? Radius. Okay, bila saya kata radius more 2.5. Inilah dia punya condition. Dan cara penulisan condition adalah menggunakan tips dia. Okay. Apa tips my eyes ni? Ada mata, ada dua mata dan ada satu hidung. Tiba-tiba ada hidung pula. Okay. Itu cara nak tulis. So macam mana format dia? Okay. Take note ya format dia. Dekat sini biasanya kita akan tulis adalah dia punya input lah biasanya. Input. Input tu adalah value yang nak di-check. Okay, value apa yang kita nak check? Kalau soalan ni dia kata radius. So kita nak check radius. Jadi input kita radius, dalam ni pun adalah radius. Okay. Lepas tu mata yang kedua di belakang ni adalah ini value. Value yang nak di compare. Okay. So ini 2.5. Jadi dekat sini lah kita letak 2.5. Value apa yang kita nak compare tu? Di tengah-tengah ni adalah operator sama ada equal, less, more, less equal, more equal, not equal ataupun modulus. Okay. So itu antara operator-operator yang kita akan pakai. Jadi untuk case yang ini, macam mana saya nak tulis dia punya condition. So ingat my eyes, kita buat radius more. So more 2.5. Ini penulisan condition. Clear tak? Okay, dan format dia adalah yang ini. Ini format dia. Ha, tolong take note. Ini sahaja format yang diterima. Selain daripada ini, salah. Okay, dan contoh dia. Ha, ini kita bagi contoh. Okay. Mata pertama, mata kedua, hidung dia. Itu cara penulisan condition. Okay. So, kalau condition Madam. true, yeah. Yang hidung dia tu nak tulis apa? Hidung ini adalah operator sayang. Okay. Boleh buat lain ya. Boleh. Ini operator. Thank you tanya.
Dia dah senaraikan. Okay. Okay. Thank you. Bagus. Ada apa-apa tanya je. Eh? Okay. Condition. Kalau condition ini adalah true, so kita akan perform statement tu. Jika false, kita akan skip. Okay. Ataupun kita kata dia perform nothing. Kita tengok satu contoh. Biasanya soalan final dia tak keluar single selection ni. Dia akan keluar yang multiple. Okay. Kadang-kadang combine multiple dengan single. Okay. Tapi kalau single tak boleh buat, macam mana kita nak combine macam-macam eh. Okay. Ini format untuk Sudoku. Okay. So cara nak tulis dia, mesti ada perkataan if followed by condition tadi. Okay. Dia dah tunjuk contoh condition. Lepas tu kalau true, execute statement ni dah nampak tak benda ni dah indent ke dalam sikit. Ha, indent lagi ke dalam. Sebab ini adalah kepunyaan if yang ni. Dia berada di bawah if. Jika if true, baru dia akan execute statement ni. Okay. Dan bila if dah selesai, dah tak ada apa-apa nak buat, kita kena tutup dengan and if dan dia mesti sebaris. Okay. Manakala untuk flowchart pula, okay, if condition ni, nak nampak warna biru, dia akan bertukar dalam bentuk diamond shape ni. Okay, ada true dan ada false. Mesti labelkan T dan juga F. Kalau true, kita akan buat statement S ni. Kalau true, buat S. Kalau false, terus close. Okay, kita tengok satu contoh. Okay, single selection A. Apa output kat sini, kita nak display A. Nampak tak A ada double quote. Ini kita panggil double quote ya, yang simbol macam ni. Okay, simbol macam ni kita panggil dia double quote. Mereka tulis kat sini kan. A sama dengan 10. Tapi apa berlaku? Apa yang akan keluar? Okay, kalau medium buat A dan juga A ada double quote. Okay, ini medium tulis nombor 1, ini nombor 2. So apa yang bila kita run, apa yang akan keluar? Apa beza A ada double quote dan A yang tak ada? What's the is the difference? Ha, kalau nombor 1 ni dia tak ada double quote. So apa yang dia akan keluar? Dia akan keluar value. Yang ni dia akan keluar message atau perkataan. Okay, itu beza dia. So apa yang keluar? Output screen-nya apa? Apa output dia? Kalau A dia akan keluar apa? Ha, mana value dia? Value-nya 10. So dia akan keluar 10. Kalau yang ni ada double quote ni, apa yang akan keluar? Nilai yang keluar adalah A. Okay, ha, boleh tak bezakan tu? Kenapa ada double quote, kenapa tak ada? Kalau ada double quote, dia akan keluar perkataan yang berada di antara double quote itu yang akan keluar. Boleh bezakan ni? Boleh, madam. So output kita, kita boleh, bagus. madam. Kita nak keluarkan A. Jadi kita pun letak kat sini. Alhamdulillah, letak A. Okay, jangan tulis perkataan message. Jangan tambah perkataan display kat depan. No. Okay, sebab ada pelajar yang buat display A. Tak boleh. Okay, tulis A saja. Apa yang kita nak paparkan A. Lepas tu, pastikan. Highlight. Okay, untuk single selection. Oish, kenapa dia bergerak? Ada hantu. Okay. Perkataan or. Wajib ada perkataan or dan mesti tambah dengan no output. Option sahaja ada no output, okay? Nanti dua dan multiple tak ada dah. Okay, so itu yang wajib ada. Dan untuk saat ni dia nak tukar pen lagi. Madam nak macam biru lah. Okay. Yang besar ya. Okay. So nak buat proseskan dengan determine. Oh dia macam tu. Dia bukan highlighter. Okay. Saya nak highlighter lagi. Okay, ambil highlighter ni lah warna pink. Okay. Mesti ada perkataan determine whether. Mesti start dengan benda tu. Determine whether and follow by condition. Okay. So format untuk menulis proses. Okay, proses eh. Cara nak tulis dia adalah tulis dulu perkataan. Determine. Okay.
and follow by apa dia? Condition. Apa condition dia? Ha, ini contoh soalan dia. Mark enter is more than or equal to 80. Okay, so ingat format ni. Determine whether condition. Okay, kalau ada nak kaklik, tambahlah kaklik dekat belakang. Nanti kita tengok soalan-soalan dia. Eh. Okay, input dia kalau kita nampak dalam condition. Maksudnya input kita mark lah. Sebab condition kita itu yang kita nak check. Adakah mark dia more or equal to 80 ataupun tidak. So input dia mark. Kita tengok pseudocode-nya. Okay, pseudocode. Oh sorry, stop silap ni bukan duduk kat sini. Dia duduk kat sini. Dekat buku korang betul tak? Kalau dia silap tolong betulkan. Start dengan stop mesti sebaris. Read mark. Ada if mark. Okay, display A. Nampak tak ini indent? Kena indent. Okay. Sebab dia akan baca macam ni. Eh. Okay. Ini pun dia dah lari sangat ni. Okay, dia dah lari sangat ni. Madam tulis balik lah kat tepi. Okay, saya tulis kat sini ya. Eh. Sebab macam dia dah lari saya punya. Saya tak tahu buku korang macam mana. Adakah dia okay? Okay. So start. Oh kecilnya. Okay. Start. Lepas tu read. Mark. Okay. If. Okay. Dekat situ ya. If mark more equal. Simbol pula. Saya tak dapat nak cari simbol. Oh, ada atas meja kak. Terima kasih kak. Thank you. Okay, more equal. Okay, more equal apa kat sini? Kita tambah 80. Okay, lepas tu baru indent. Ha, ni indent kat dalam dia sebab dia akan display if mark more equal 80. Okay. So, itu perbezaan dia. Okay, dan dah tak ada apa. Kita letak and if. Besar pula. Okay, and if. Dan stop. Okay. So ini eh, cara penulisan dia. Saya punya tu dah lari pula. Saya tak tahu korang punya macam mana. Lari ke ataupun okay. Saya rasa okay kot korang punya. Ha, ni. Okay. Right. So ini adalah single selection untuk flowchart eh. Okay. Kita ada start, read mark. Condition, pastikan tulis ni condition yang betul dalam ni. Letak true, false. Kalau true, dia akan display A. Kalau false, terus dia stop. Okay, sebab dia ada satu je statement yang kita nak execute jika true. Okay, ini dua selection. Kita tak sambung lagi ya. Eh. Kita akan sambung petang nanti. Kod dua selection. Sekarang kita cuba buat exercise. Exercise. Okay. Ada banyak soalan dekat sini. Ada 6 dan Madam nak buat semua soalan ni. Dan kita akan buat dekat Google Drive bersama-sama. Okay. So dekat Google Drive boleh masuk. Okay, ada 6 soalan eh. Soalan yang kelima dan soalan yang keenam yang membezakan. Ini exercise 3, sorry. Exercise 3, exercise 4 eh. Okay, boleh masuk dekat exercise 4. Okay, dalam exercise 4 ni kita akan buat semua soalan. Cuma soalan 1 hingga 4 kita akan buat problem analysis, pseudocode dan flowchart. Tetapi soalan 5 dan 6, Nadia nak minta awak sediakan ruang untuk Java. Okay, ruang untuk Java. 5 dan 6. Okay. Nadia akan buat satu soalan. Satu soalan iaitu soalan nombor berapa awak cuba pilih. Antara 1, 1, 2, 3 pilih 1, 4, 5, 6 pilih 1. Ada dua soalan pilih untuk Nadia, Nadia akan tunjuk. Okay, sila pilih. Soalan mana nak Madam explain dulu. Kita akan jawab sama-sama dekat Google Drive. Okay. Antara 1 hingga 3 pilih satu soalan. 4, 5, 6 pilih satu soalan. Soalan mana? Dan kita akan buat sama-sama di Google Drive. Okay, thank you. Ada yang dah masuk dah. Okay, pilih soalan dulu. Nak Madam jawab soalan mana? Pilih soalan pada saya.
Ada ke? Okay, soalan mana ataupun tak payah you nak buat dulu. You nak buat terus pun boleh juga. Ha, nak buat terus pun boleh juga. Okay, kalau tak ada soalan yang nak madam pilih, boleh terus buat. Okay, cuma kenapa madam kongsikan dua ni, soalan ni berbeza ya. Yang di bahagian atas ni, dia hanya nak display-display je. Tapi soalan di bawah ni, dia ada nak calculate. Ha, dia ada nak calculate. Okay, so beza sebab tu madam buat dua kumpulan ni. Kalau ada nak minta madam tunjuk, silakan bagi tahu. Nombor tiga, madam. Nombor tiga. Okey, lagi satu. Buat nombor tiga dulu. Nombor lima? Lima eh? Okay. Enam. Enam eh? Alright. So, kita akan buat soalan nombor tiga. Bila nak jawab soalan, kita check dulu. Apa yang dia nak paparkan, biasa kita akan nampak output yang okay. So kita dah dapat ini kita punya output. Okay, prosesnya apa? Bila selection, kita kena cari condition. Okay, apa condition dia? Bila selection, cari condition. Condition dia adalah grade point average CGPA 3.75. Ini dia punya condition. CGPA besar atau sama dengan 3.75. Kita dah nampak dah condition kita. So bila dah nampak condition, apa yang kita nak check? CGPA. Jadi for sure lah input kita CGPA. Boleh? Okay, so kita dah ada output, kita dah ada condition, kita dah ada input. So kita dah boleh buat dah. Soalan nombor tiga. Okay, dia pergi pada soalan nombor tiga. Okay. Okay, so input. Okay, dan biasakan diri dengan buat melalui output dulu ya. Okay, output. Output kita nak paparkan mesej. Jangan lupa letak double quote. Okay. Adalah you are you are an excellent, excellent student. Okay, so letak double quote dekat belakang ni eh. Okay, boleh? So letak yang ni dulu. Belum lengkap lagi ni, apa yang kita kena tambah? Jangan lupa letak, letak apa? Letak or, or apa? Jangan lupa letak or no output. Okay. Okay, then untuk proses kita mesti start dengan perkataan. Perkataan apa tadi? Ingat tak? Determine whether. Okay, letak perkataan determine whether dan diikuti oleh apa tadi? Diikuti oleh condition. Apa condition dia? Determine whether CGPA is apa? Mana CGPA dia? Okay, 3.5 and above. 3.75 and above. Okay. So, itu dia punya condition. Sekejap, saya ambil warna lain sekejap. Eh. So ini condition dia. Okay, ataupun kita nak ambil and above ke nak or above pun boleh. Okay. Right. Cuma yang media nak betulkan dekat sini, okey, antara jawapan yang salah, okey, eh, yang salah contoh, media buat yang salah eh. Yang salah pun nak ajar juga. Oh. Sebab biasanya yang betul tak nak ikut, nak ikut yang salah, okey. Salah apa yang nak tulis jawapan salah. Jawapan salah. Okay. Contoh,
Okay. Determine whether pelajar tu buat macam ni. Read. Biasa eh. Ni dia buat warna lain. Ini yang tak boleh diterima. Okay. Grade. Grade apa tu? Point average. Okay. Grade point average. Lepas tu pelajar ni buat dalam bracket CGPA. Okay. Tak boleh. Okay. Jangan ada bracket-bracket ni, tak perlu. Kalau nak buat CGPA, tulis terus CGPA macam ni. Jangan nak ada bracket, tak boleh. Ada character eh. Ada special character, tak boleh. Nah, ini jawapan yang salah. Okay, kalau nak buat grade point average, ini terlalu panjang. Jangan. Ambil terus saja CGPA. Okay. Ada juga yang salah di bahagian input. Okay. Input. Dia ambil CGPA. Dah betul dah buat CGPA. Tetapi dia letak bracket pula. Tak boleh ada bracket. Okay. Ha, ini jawapan yang salah. Okay. Ini saya nak bagi tahu. Tak boleh ada bracket. Okay, yang ini pula tak boleh ada dua benda yang kita nak cerita. Tak perlu. Straight to the point. Okay. So, input kita adalah CGPA. Okay. Okay, input CGPA. Sudokod pula. Okay, kita buat sudokod. Boleh eh untuk problem analysis. Nanti boleh masuk balik dekat sini. Okay. Sudokod. Kita akan buat okay, start. Sekejap ni dia besarkan sikit. Okay, start. Lepas tu read C CGPA. Okay. Lepas tu if. Okay, ada if eh. Saya buat warna merah lah. Ingat yang tu. Bila selection ada if. Okay, apa yang kita nak if kan dia? Kita nak if kan adalah CGPA. Okay. So, buat warna lah senang supaya nampak pairing dia. Okay. Okay, CGPA. Okay, kena consistent. Apa yang berlaku dekat CGPA dia? More equal. Okay, start. Saya ambil simbol. Insert. Special character. More equal. Okay. So more equal berapa? 3.75. Tutup. Okay. So ingat cara penulisan dia. Ada mata, ada hidung, ada mata. Okay. Kalau true, indent. Jika true, apa nak buat? Dia nak paparkan message. Okay. Nak paparkan message apa? Ha, ni. Okay. Ni message dia. So kita letaklah perkataan display. Okay, display. Ha, ini message yang dia nak paparkan. Okay, ini dia buat besar sikit sebelah sini eh. Okay. Display. Display you are excellent student. Lepas tu dah tak ada apa-apa nak buat. Partner dengan if adalah pasangan dia and if. Okay. Letak and if dekat sini. Lepas tu stop. Okay. Boleh? Kalau boleh, Madam nak minta awak buat flowchart. Lepas tu upload masuk dekat dalam ni. Madam terus semak untuk soalan nombor 6. Okay. Buat flowchart dulu. Pada buat flowchart, masukkan gambar flowchart anda di sini. Okay. Okay. Madam tunggu ya gambar flowchart. Okey dah, dia nak masukkan dah. Bagusnya. Okey, Amanda kecilkan sikit eh. Okey.
Okay, kita tunggu flowchart untuk soalan nombor tiga. Soalan nombor empat. Empat ke apa-apa ni saya ni? Tiga kan? Soalan nombor tiga Tunggu flowchart sahaja. Okay, dapat tak? Dapat minta tapi saya tak boleh nak upload. Oh, tak boleh nak upload. Okay, ada tak sesiapa boleh upload? Tapi rasanya macam boleh lah kalau sudoku betul. Salim betul lah dan Media lupa nak cakap. And if tak ada ya dalam flowchart. And if dalam flowchart tiada. Okay. Sebab tu Media nak tengok tu. Dalam flowchart tak ada and if. Ya, ada sesiapa yang lain okey boleh masukkan ataupun boleh send dekat Telegram pun tak apa juga. Hantar dalam bentuk gambar. Media akan masukkan kat dalam ni. Ni boleh hantar juga kat dalam Telegram ya kalau tak lepas nak masuk kat sini. Okay, thank you Jonathan lagi sekali. Okay, thank you so much. Okay, Madam ambil dulu. Okay, macam mana nak pusing ni? Macam tak ada tempat nak berpusing-pusingan ni. Jadi saya nak pusingkan dia. Sekejap saya crop dulu lah. Dia ni kecil. Ini ke? Saya tak jumpa tempat nak pusing. Oh ni dia jumpa dah. Sekejap Mana tempat pusing tadi?
Eh, hilang dah. Image option. Rotate. Ah, ni size and rotation. Okay. Dah. Crop dulu. Okay, thank you so much, Jonathan. Okay, so untuk flowchart, Nanda take note dekat sini ya. Okay, note. And if tiada di dalam flowchart, okay. So, Nanda cuba semak. Start read CGPA if CGPA betul ada true false. Yes, betul. Very good. Okay, ini adalah flowchart yang betul. Madam buat warna dekat belakang dia. Warna biru menandakan ini adalah jawapan yang betul. Okay, bagus. Sekarang media akan buat soalan nombor 6. Tadi rasanya kalau tak silap, okay, nombor 6 eh. Okay, untuk soalan nombor 6 dia agak mencabar sedikit ni nombor 6 ni. Saya nak naikkan dulu. Okey. Soalan nombor 4, 5, 6. Okey, soalan nombor 6. Okey, 5 dan 6 tinggalkan ruang untuk Java. Okay, kita ambil dua soalan untuk kita run Java. Kalau weekend ni nak try run Java, dah boleh start dah pakai modul praktikal tu. Dia dah tunjuk dah step by step dalam tu. Okay, input, proses dan juga output. Okay, besarkan sikit. So outputnya kita tengok dalam soalan apa yang dia nak cari. Nombor 6, apa yang dia nak cari ni? Determine whether a number entered by user is an even number. Dia nak tahu adakah nombor tu even number. So dia adalah message, even number. Contoh kalau adik-adik kita tanya, dia baru nak belajar kan nombor even dengan nombor odd. Even dan odd, kita nak tanya adik kita. Okay, kita cakap dia sebut satu nombor. Adik kita pun cakap nombor 4. Kita pun cakap okay, nombor 4 even number. So maksudnya kita nak keluarkan perkataan message ni, even number. Okay, so proses determine whether, determine apa ni? Whether the number is, macam mana nak tahu dia even ni? Macam mana nak tahu dia even? Mesti nombor tu boleh dibahagi dengan tepat. Boleh dibahagi tepat dengan dua kan, dan tak ada baki. Bakinya kosong. Okay. Whether the number number modulus by 2 is equal 0. Ah, apa benda pula Madam tulis ni. Okay. So ini yang Madam nak tunjukkan. Determine whether the number modulus by 2 is equal 0. Inilah yang menentukan adakah dia even ataupun odd. Okay, sat lah. Kena kecilkan dulu. Okay. Madam letak tips dekat sini. Tips modulus. Okay. So modulus ni digunakan untuk tentukan odd dan even. Okay. Ataupun ada lagi benda-benda lain yang kita boleh tentukan. Tapi untuk permulaan ni, Madam bagi tahu bahawa kita guna modulus ni untuk tentukan odd dan even. Okay. Simbol modulus. Okay. Simbol modulus adalah simbol persen. Tapi simbol ini hanya, okay, simbol ini hanya digunakan dalam Java. Okay. So dalam, selain Java, selain Java, tulis, maksudnya sama ada sudoku, flowchart ataupun problem analysis, tulis modulus ataupun mod. Boleh tak? Simbol ini hanya untuk Java saja. Selain daripada Java, tulis modulus ataupun mod. Okay. Contoh. Contoh dia, Madam bagi contoh, Madam ambil 4, okay, 4 bahagi 2 sama juga dengan 2. Okay. Untuk bahagi. Okay.
kita akan dapat outputnya 2. Ini untuk modulus. Modulus, bila 4 kita moduluskan dengan 2, kita akan dapat 0. Maksudnya kita ambil baki dia. Itu perbezaan dia. Boleh tak? So, ini jawapan adalah nilai 2. Yang ini pula jawapannya ambil baki ataupun remainder. Okay. Itu perbezaan dia. Kalau 4 bahagi 2, kita ambil nilai. Kalau modular, jawapannya ambil baki ataupun remainder. Remainder. Okay. Boleh tak ni? Sebab tu, macam mana nak tentukan even number? Kalau number tu, kita moduluskan dengan 2 and bakinya dapat 0, maksudnya dia adalah even number. Boleh tak? Penggunaan modulus. Kalau kita dapat baki, dapat baki satu, maksudnya dia odd. Okey, jadi input kita, kita nak determine number, bermaksud input kita pun adalah number. Okey. Input kita number. Itulah kita punya IPO. Okey. Seterusnya, medium akan buat pseudocode. Okey, mana kecilkan sikit eh. Boleh tak? Okey, nanti korang adjust lah. Bila buka boleh adjust. Okey, start. Start, lepas tu read number, okay. Lepas tu if number, tulis perkataan modulus, okay. Modulus 2 pun boleh tulis lah, modulus 2 equal 0. Ha, itu cara penulisan dia. Number modulus 2, okay, ada equal 0. Okay, ini je macam tak apa nak ikut format kan. Ha, tapi itu cara tulis untuk modulus. Eh. Jika betul, kita akan display even number. Okay. Lepas tu tutup dengan and if. Dan juga stop. Okay. So inilah kita punya pseudocode. Medan akan tunjuk dua cara ya. Ada ni cara pertama. Okay. Cara kedua. Tak lagi lepas ni. Okay, flowchart boleh buat sendiri ya, dan dalam flowchart tak ada and if. Okay. Ini cara pertama untuk soalan 6. Medan nak tunjuk pula cara kedua. Okay, cara kedua. Cara kedua. Mungkin kan kita tak nak keluar perkataan even number saja. Kita nak keluarkan contoh adik kita bagi nilai 4. So kita nak paparkan 4 dan diikuti oleh even number. Okay, diikuti oleh even number. So perubahannya dekat sini, okay, atau media tulis out, atau output dia, atau output lagi satu ialah kita akan keluarkan number dan follow by message. Ini cara kedua. So soalan ni dia mungkin ada orang cakap takkan nak keluar even number je media, saya nak keluarkan juga nombor tu. Okay, so cara kedua yang ini. Atau untuk output saja berubah, input sama je. Okay, number saya ambil warna merah lah. Senang. Mungkin kita nak keluarkan nombor dan diikuti oleh message dia sekali. Faham tak kehendak soalan ni? Kalau saya masuk nombor 4, dia akan keluar 4 even number. Kalau saya masuk nombor 10, 10 even number. Okay. So apa yang membezakan dia adalah cara kedua. Okay, cara kedua ni kita nak paparkan nilai dan message. Okay. So read number, kita akan keluar kat sini display. Display ambil je number. Okay, so number jangan letak double quote lah sebab kita nak keluarkan nilai. Okay. Kita nak keluarkan nilai, so jangan letak double quote. Comma, jangan letak and, letak comma dan diikuti oleh even number. Okay, begitulah caranya. Boleh tak perbezaan dia? Nampak eh? Ini message, ini value eh. Kalau saya masuk dekat sini 12. So output yang akan keluar 12 dan diikuti oleh message 12 even number. Boleh tak? Okay. So kita ada lebih kurang 10 minit lagi. Medan nak minta awak kalau tak dapat buat flowchart masukkan gambar, boleh send dekat Telegram, Medan akan masukkan. Tapi yang paling penting adalah pseudocode dan juga problem analysis. Okey, cuba buat soalan yang tinggal. Ada 1, 2, 4 dan 5. Okey, 4 dan 5. Soalan nombor 5 tu ada calculate. Ha, proses dia lain sikit. Medan tunjuk contoh eh. Determine whether ada number modulus
then calculate. Kalau ada nak kena kira, then calculate. Tulis calculate. Okay. Okay. Boleh tak? Ada sebarang soalan? Kalau okay, sila jawab soalan satu. Okay, satu, dua, mana yang tak ada ni lah. Jawab, media akan terus semak lah dalam masa 10 minit je lagi. Okay, buat IPO dengan problem analysis dulu. Okay, ada 10 minit lagi. Cuba. Ni yang tadi. Okay, media nak stop recording kot. Kita stop recording dulu.